Food 送餐员今天发起罢工行动，大约50名送餐员冒雨骑摩托车到 Grab 总公司呈交备忘录，争取送餐员权益。事后送餐员陆续骑上摩托车鸣笛离开，一度造成交通阻塞。送餐员代表菲道斯也向媒体解释他们所提出的六大诉求。Antara tuntutan dan bantahan kami ialah yang pertama, menilai dan menambah semula kadar bayaran tambang fair mengikut jarak dan pengambilan pickup dan penghantaran. Macam kali saya cakap tadi, dia kata fair asal kita RM5 satu order. Tapi bila kita dapat double order, order yang kedua tu jadi RM4. Mana fair asal? Kadang-kadang RM3. Ya, mana fair asal kita? Bukan jadi RM5, jadi RM4 atau RM3. Itu yang kita... Okey, yang ketiga, masukkan semula bonus dan mengembalikan semula poin diamond. Okey, dulu kita ada... Kita dulu ada diamond. Tapi sekarang diorang masukkan diamond, diorang buat bonus. Mana contohnya 80 order, diorang dapat dalam RM50, RM60. Bukan dapat bonus! Jadi kita rider semua kita kejar. Dan itu yang ada langgar nilai apa semua. Bila ada sistem diamond, otomatik seminggu 100 tak larilah. Jadi kita buat kurang diorang buat cara tu. So kita minta masukkan, kembalikan balik sistem diamond. Okey, yang keempat, kita minta pihak Grab Food masukkan sistem berjadual. Sebab apa kita minta sistem berjadual dihapuskan? Bila ada jadual ni, ada dua kasta jadinya. Maksudnya rider part time yang tak ada jadual, kami terikat masa yang ditetapkan. Okey, kami membenarkan pihak penunggang membatalkan pesanan tanpa mengganggu ID dan kesel break. Ambil ada baru. Kalau kita banyak rasa nanti kita akan pas mungkin seminggu, sebulan, ada yang 2 bulan pun ada. So kita minta pihak Grab tak kira untuk cancellation. Betul. Dengan tak air menghapuskan sistem cash, sistem tunai. Pasal dah banyak di kalangan rider ni dah ramai kena prank order, scam. Penipuan. Kami dah bayar 3 hari tapi masih ada yang belum dapat. Sebulan pun tak dapat lagi. Itu sajalah yang minta kita grab apa? Tunaikan permintaan rider-rider semua.